Okeylah, apa benda nak cakap dengan Mahali? Teruskan. Hai, Abang Mahali. Hai. Abang dah. Hai, Abang Mahali ada girlfriend tak? Girlfriend tak ada. Ya ke? Kita punya birthday sama lah. Ha? Bila? 2 April. Tahun? Saya 1990. Oh. Alah, terus tahun je Mahali. Tahun je. Boleh jat. Tak, ayam dia memang sepadan. Buat kau ni? Abang Mahali? Abang Mahali? Ya? Yeah. Boleh panggil abang tak? Boleh, boleh. Sayang. Jom kahwin? Apa? Jom kahwin? Jom kahwin? Jom lah, jom. Kau jom aja. Ada Facebook tak? Kita dah like dah, page dia. Okay, nanti Mali boleh kisari Okay, nanti kisari. Abang Mali? Ya? Tak habis lagi? Terima kasih. I love you too lah. I love you too lah. Terima kasih je. Aduh, yai. Tak ada, kau ni sebenarnya telefon macam jodoh apa ni? Dalam perjalanan nak pergi training. Bincang lah kau buat buruk apa hari ni. Berborak sama dia tu. Berborak sama tu lah. Seluar kau asal warna merah? Jersey? Bukan nama lain ke? Asal jersey belang-belang? Mana jersey biru? Mana pergi jersey nombor jersey kau? Tu kau Coach Raja Gopal ke Om Kim Sui? Stoking kau belang-belang? Okay, baju belang. Statement belang. Tu bukan soalan. Stoking kau belang-belang? Saya Mali bin Yasuli, pemain bola sepak Harimau Malaya, ingin mengucapkan selamat tahun baru kepada seluruh rakyat negara Malaysia. Dan saya ingin nyeru pada seluruh rakyat Malaysia teruskan menyokong pasukan Harimau Malaya selamanya. Oh, Malaysia. Johara pagi era bersama Johan, Hani dan Ray.